Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, uh, so kita sambung sikit eh. Topik ni daripada minggu lepas sikit lagi nak habis. So seterusnya kita uh, tengok tentang faktor yang mempengaruhi perkembangan perakaunan. Per per Okey, ada antara ada beberapa faktor yang pertama catatan pengisian iaitu kitabah, pengiraan dan hisab, perkembangan ilmu hisab itu sendiri dan juga perakaunan mula menggunakan angka Uh, dan juga ada asas perakaunan di zaman Rasulullah SAW dalam Hulubi Khulafat Rashidi dalam Umayyah dan Abasyah. Okey. So, uh, pertama kita tengok tentang uh, cara tempoh nelas penulisan kitabah So, uh, panjang ni. Eh? Uh, maknanya kita tengok uh, apa tu definisi, definisi tulisan atau catatan sebagai tanda-tanda yang amat penting untuk difahami. Okey. So, Allah memerintahkan supaya uh, dicatat segala kegiatan muamalan. Eh seperti kontrak, hutang, perjanjian perdagangan, surat menyurat dan lain-lain. Ini kita sudah bincangkan dalam surah Al-Baqarah ayat 282 kan. Okey, seterusnya pengiraan iaitu al-hisab. So dalam Al-Quran pun ada banyak kali perkataan al-hisab itu diulang. Okey, ini menunjukkan pengiraan mempunyai peranan yang penting dalam kehidupan. Okey. So al-Qalaq Syindi sebagai contoh mendefinisikan hisab sebagai rekod catatan harta benda meliputi wang masuk wang keluar dan segala yang berkaitan dengannya. Okey. So, uh, dan seterusnya uh, telah perkembangan ilmu hisap dan perkembangan melalui penggunaan angka. Okey. So, uh, kerajaan Abasyah dulu telah menggunakan angka tertentu dalam urusan jual beli. So, adalah dina ke maknanya 404 dina ditulis 404. Okey. Lepas tu diambil nombor kosong daripada India. Jadi, sif. Kan? Okey. Uh, selanjutnya kita tengok uh, zaman kemerosotan. Okey, apa yang faktor mempengaruhi uh, kemerosotan ni? Uh, yang pertama, ulama dan pemimpin berbuat Ya, Yang ini dah jadi dulu, dulu pun dah jadi kan? Okey, so ulama dan pemimpin saling menjatuhkan antara satu sama lain. Uh, Biashiat ni menggunakan agama untuk jatuhkan sahabat pemerintah saling mencakaran manakala ulama kadang, kadang hanya mengikut pemerintah tanpa melakukan usaha-usaha ijtihad okey dan ketika itu juga uh, ulama mendakwa pintu ijtihad ini telah tertutup dan mana ijtihad ni satu perkara yang penting kan yang membuatkan kita berfikir kan mana bila kita cakap pintu ijtihad telah tertutup mana orang ketika itu dah berhenti daripada berfikir. Okey. So ini menyebabkan terputusnya prinsip-prinsip Islam. Termasuklah Per per okay. uh, perekonomian dan perekonomian. Okey. satu lagi faktor yang penting adalah musnahnya khazanah ilmu Islam. Okey. So, kita tengok zaman itu, Baitul Hikmah di Baghdad dihapuskan. Uh, ni boleh baca lah tentang bagaimana Mongol datang menjarah Baghdad. Kan? Okey. So, uh, Mongol sebelum ni uh, ini zaman apa? Jenggisan atau kelaguhan saya tak ingat. Okey. So, dia datang dan sebab Mongol ini ketika itu orang ni orang kasar, orang umat, orang yang tak appreciate ilmu. Okey. So, bila dia datang ke Baghdad, dia tengok satu perpustakaan yang besar, penuh dengan buku-bukunya kan. Dia cakap apa benda ni? Kan? Bakarlah semua. Ah, uh, bakar semua sebab bagi dia benda yang tak penting. Kan? Ketika itu dia belum appreciate ilmu. Kan? So, bila itu berlaku, hilang dan orang-orang berilmu pun semuanya mati mana hilang lah segala ilmu-ilmu tu Okay, uh, selepas jatuh sekarang kalau kita tengok sekarang uh, perakaunan Islam itu sendiri mula berkembang lah kan uh, kalau tak takkanlah kita belajar di universiti pun sekarang kan di rumah pun dah belajar tentang perakaunan Islam ni Okay, so apa faktornya faktornya adalah tentang kesedaran masyarakat tentang pelaksanaan Islam dalam perakaunan ok maknanya kita tak nak ada lagi elemen itu kita dah bincangkan tentang elemen riba gharar maisir kan lepas tu kelahiran tokoh-tokoh Islam serta ilmu berkaitan ekonomi perakaunan kewangan Islam dan kalau kita tengok dalam konteks perakaunan Islam ni dia lebih terjurus sebenarnya tentang perkembangan kewangan Islam sebab kewangan Islam itu sendiri bebas daripada riba gharar maisir so in term of recordingnya perlu follow lah kan ataupun kita boleh cakap disebabkan kita nak fully syariah compliant, nak betul-betul ikut syariah, dalam recording pun perlu tidak ada element-element uh, riba koran maizir itu sendiri. Okay. Uh, dan uh, disebabkan lahir banyak tokoh-tokoh ilmuwan ini, banyaklah peningkatan karya baru berkaitan kewangan. Okay, kan? Banyak tulisan. Lepas itu, uh, mulalah kewujudan perkembangan institusi kewangan Islam. Seperti Bank Islam, Takaful, Ar-Rahnu kan. Uh, ini bermula pada tahun 80 lebih kan, tabung haji dan sebagainya. Dan institusi kewangan ini sendiri sebab kita nak cakap dia dia nak cakap dia sebagai syarikat komplain dia perlukan sistem per perakaunan yang comply dengan Islam lah. Maknanya elemen-elemen gara raba riba maisir tu tidak boleh ada dalam perkaunan dia. Okey. So, apa cabaran perakaunan Islam sekarang? Okey. So, satu basiclah kurang pengetahuan ada batasan perundangan sebagai contoh uh, yang nanti akan ada yang buat kajian keslah kajian kajian kes berkaitan IFRS versus MFRS okey so perundangan kita ikut MFRS okey so tapi ada certain perkara yang tidak ikut standard IFRS so ada isu di situ nanti boleh kita bincangkanlah nanti lepas tu perubahan semasa konteks semasa kadang-kadang banyak konteks internet baru kan perbezaan piawe yang yang ni kita cakap tentang perbezaan standard tadi kan IOF MFRS dan kurang kepakaran maknanya mungkin ada orang yang pakar tentang syariah kan tapi dia tak faham tentang perakaunan konvensional so bila dia tak faham susah nak uh, nak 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 masuk kan tu nak adapt tu susah kan sama juga kadang-kadang ramai orang yang pakar tentang kewangan uh, akaun konvensional tapi bila nak sebut nak buat account apa benda, benda rabah masyarakat apa benda semua ni, istisna lah apa ni, dia jadi pening. Kan? So yang ada mesh, boleh faham dua-dua bidang tu kurang. Kan? So itu satu cabaran besar lah juga. Okay.